Hey okay guys, bertemu semula dalam Panel News Malaysia guys Hari Rabu 7 Hari bulan 1, 2026 ya? Yeah. So kita mulakan Kita mulakan dengan ini uh, Satunya cerita ini adalah daripada The New Street Times ya? Yeah, the New Street Times Online Sini dia kata My Digital ID Mandatory for Malaysian using My NISSE From January 15. Apakah itu my digital ID? Okey, itu anda boleh tengoklah. Tapi ini, ya, Putrajaya, the Home Ministry will implement my digital ID as a sole sign on platform for Malaysian access the national integrated immigration system. My NISSE mobile application beginning 15 January. ya. In the statement today, the minister, okay, the minister said that foreign travellers will continue to use the existing login method for my NICC application with without any changes. Jadi ini untuk mereka yang traveller, lah, yang traveler yang menggunakan apa, menggunakan passport dan sebagainya perlu ada my digital ID. Itu perkembangan yang terbaru lah untuk travelers ya, travelers itu dalam uh, New York Times Online front page. Jadi tengok sini dia start online front page ya, yeah, front page dia. Apa di sini front page dia? Um, ini berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan Army Procurement probe 17 Company Directors Remanded. Ini tentang Angkatan uh, Tentera Malaysia lah isu dia sini ya. Jadi Kuala Lumpur 17 company directors have been remanded for for alleged involvement in cartel link cartel ni cartel link to procurement tender for the army. Nah lah. The director were remanded until Saturday the 10th by Magistrate Azrina Azrin Zakaria following an application from the Malaysian Anti-Corruption Commission MACC at the Putrajaya Magistrate Court on Tuesday January 6th ya jadi inilah yang berlaku ya eh. okey yang berlaku apakah cerita, -cerita sebenar ni tengoklah okey cerita sebenarnya adalah ya investigation revealed that between 2023 dan 2025 there were 158 military procurement project valued more than 500,000 each while another is 4,521 project worth below 5,000 ini project army yang tender dikeluarkan kepada company lah jadi inilah yang berlaku di Malaysia ketika ini guys ya. Yeah. ok kita beralih kepada of course uh, berita daripada Borneo Borneo ni my my country lah my country lah uh, negeri saya lah iaitu di Borneo ni uh, Borneo post online ya yeah? Borneo post online ah, ini uh, back to school aid support brings relief excitement for students and parents ya yeah? uh, Kuching Januari 7 okay about 800 million have been allocated for the government for a uh, one of early schooling aid BAP Okay, RM70 to all students from year 1 to From 6, beginning from January 11 Minggu depan dah, minggu depan Haa, nah, minggu depan dah, 11 ya Minggu depan, minggu depan 11 Okay Di mana post found the parents have generally welcomed the aid Saying the assistant helped to ease financial burden For preparing children for the new the academic year Okay, okey lah, bagus lah itu dia untuk anak-anak uh, yang bersekolah Di 150 150 itu mungkin nilai kecil Tapi sebenarnya ada banyak manfaat lah pada kita Semua ini Okay. Apa lagi di Sarawak ni? Maju kita di Sarawak ni. Jom. Di Sarawak. Um, Sabar lah. Sekejap, sekejap Sarawak ni. Okay. Sarawak Metro become state-owned enterprise under financial secretary. Sarawak Metro. Okay. Baik. Sarawak Metro now operates as state-owned enterprise SOE following transition to becoming a wholly owned Sarawak State Financial Secretary The okay, previous subsidiary of Sarawak Economic Development Corporation SDC Sarawak Metro now new new status forms part of Sarawak Strategic Reconstruction Initiative aim at strengthening corporate governance ensuring closer alignment for the state government agenda maksudnya sekarang ini Sarawak Metro adalah di bawah Sarawak Own Enterprise SOE. Okay, dulunya dia adalah, ini, ini adalah Sarawak so Enterprise ini adalah uh, anak syarikat untuk SEDC Sarawak Economic Development Corporation. Now Sarawak kalian Sarawak ambil teruslah untuk ini metro ni. Okay. He noted that this year would be particularly challenging as the company is currently undertaking major infrastructure works for Kuching Urban Transportation System, Kuching Urban Transportation, Transportation System, KUTS, KUTS project with the first stage of the automated rapid transit ART operation expected to commence by the end of 2026. Maksudnya, tahun ini dia kena ada lah, dia kena ada. Okay, uh, ART ni kena ada. Kena siap lah, kena siap pada akhir tahun ini. Okay, itu perkembangannya guys. Right, kita ber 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 berbalik kepada berita harian. Berita harian ini melibatkan Saifuddin Abdullah sah dipecat daripada parti bersatu. Ha ini politik lah ni. Okey, parti politik ni. Aku ha, lumpuh. Aku lumpuh. Ahli parlimen Indra Mahkota Datuk Saifuddin Abdullah dipecat daripada keahlian bersatu bukan kuasa hari ini. Okey, mengikut laporan hari inilah ya. Beliau yang sebelum ini adalah ahli majlis pimpinan tertinggi bersatu mengesahkan menerima surat daripada lembaga tertertib Satuan petang tadi. Okey. Jadi, ah uh, difahamkan menerima surat itu bertarikh hari ini mengenai keputusan berkaitan kehalalannya itu kan nak satu surat dari semalam. Okey. Jadi beliau tidak lagi menjadi tidak lagi menjadi uh, ahli bersatulah. Ya, Saifuddin ni. Okey, berita lagi. Sukan. Sukan <tuh> ya. Yeah. Sejak semalam saya nak bercerita tentang sukan ni. Tak ada tak tadam, ada, tak ada peluang sukan ni. Okey, sukan. Baik, suka so tengok bola sepak lah ya, bola sepak, bola sepak ni, mana dia bola sepak? Bola sepak, hmm, bola sepak, bola sepak ni mana dia bola sepak ni? Ah ha, ni, bola sepak, Amorim. Nah ini adalah bekas manager Manchester United, Amorim sah pengurus terburuk United era EPL. Teruskan uh, London, Ruben Amorin Kini sah tercatat sebagai pengurus paling buruk Manchester United Dalam era Liga Pada Inggeris EPL Dua dari Portugal itu dipecat pengurusan Old Trafford Selepas kenyataan kontroversi kemarin Amorin 40 tahun, baru 40 tahun okay. Mendakwa beliau dilayan seperti ketua jurulatih, Bukannya pengurus sepenuhnya Pandangan yang beliau percaya perlu digalas ya. Yeah? Oh, jadi dia ni macam ketua dia latih lah, bukannya pengurus pengurus kelab lah maksudnya dia. Beliau juga meluahkan kritikan bers, bersirat terhadap pengarah bola sepak Jason Wilcox selepas gagal mendapatkan pemain sayap Bormont Antoine Senyo selain beberapa ketegangan dalaman sementara kelab tidak berhati dengan kritikannya terhadap pemain. Okay. Selepas itu, awalnya muncul pengurus ketujuh dipecat sejak Alex Ferguson. Bayangkan, Alex Ferguson saya rasa dah berbelas tahun di Manchester United Menangi banyak piala Tapi Amorini ni eh, okay, Amorin ni merupakan pengurus tujuh okay, right? Pengurus ke-8 yang dimimpin United Sejak musim sulung EPL 92-93 Ok Baik, dalam 47 perlawanan Liga, beliau hanya memenangi 15 perlawanan, menghasilkan peratusan kemenangan terendah 31.9% dia tewas lebih banyak daripada menang iaitu sama sekali sepanjang kendaliannya okay? okay. salah satu kekalahan yang menonjol adalah tewas kepada Tottenham Hotspur pada Liga Eropah musim lalu yang menafikan peluang kelab beraksi di Liga Jodoh musim ini serta pendapatan besar yang menyusulinya Okey, jadi macam mana ni rekod ini adalah yang terburuk dalam kalangan semua Pulis United era IPL yang lebih teruk berbanding Ralf Gunnrick yang menang 10 daripada 24 perlawanan dan pada akhirnya pada akhirnya dalam semua pertandingan Amorin memenangi 24 daripada 63 perlawanan jadi keputusan kemenangan selanjutnya adalah 381 ya Amorin turut menjadi pengurus ketiga sejak Ferguson gagal mencapai 52, 50 perlawanan bersama Ryan Greek dan juga David Moyes itulah dia berita kita akhir pada hari ini dengan berita tambahan Manchester United. Okay, jumpa lagi kita balik esok guys dalam viral news Malaysia guys. Take care.